Okay. Hai, Assalamualaikum. Selamat pagi, Abang Ed. <coughs> ha, kita jumpa Hai, lagi pagi. Assalamualaikum. Apa khabar? Assalamualaikum. Ha, Okey, pagi jumpa ni Ah, ha, kita jumpa lagi dalam Sembang Laman. Ha, kalau hmm. dapat pagi, pagi, kalau uh, setiap hari Sabtu jam 11 pagi bersama saya dengan dengan panel kalau dengan Sembang Laman, dengan siapa lagi kalau bukan dengan pakar laman kita, Abang Ed ni. Ha. Terima kasih. Ha. Assalamualaikum tuan-tuan dan -tuan, puan-puan. Jumpa lagi kita. Jumpa Mariam. lagi So, dia <laughs> ya, sebenarnya abang <laughs> Tahu tak Sebenarnya impian dah ya. dapat Banyak sangat Saya sendiri Teruja tengok uh, Orang bila Feedback-feedback uh, Yang memberansangkan Tentang sembang laman ni Sebenarnya ramai orang suka sangat Tentang laman ni Terima kasih uh, Ada yang Semang dapat laman ni Yang belanya Puan Mariam hmm? Okay sorry Yang belanya <laughs> Saya akan Akan sharekan Dari segi uh, Kata teori uh, Praktikal And then yang paling Mahalah pengalaman Betul pengalaman dalam hampir 25 tahun lah dalam dalam laman insyaallah ha nampak tu sebab pengalaman tu itulah yang membuatkan sebenarnya ha. ramai dekat luar sana yang macam orang kata sebab uh, pengalaman ni tak semua pengalaman orang sama ha jadi bila Abang Ed berkongsi ya. pengalaman mungkin pengalaman tu kena dengan uh, pembaca dan followers impiana dekat luar sana ha sebab ya, insya tu insya Allah. ramai yang kata um uh, macam uh, Impianan impiana ni sekarang ni dah macam kembali apa ni mengembalikan balik uh, masa zaman-zaman lama dulu Sebenarnya sebab lama ni ramai semua orang uh, suka sangat bercucuk tanam tapi selalunya orang tak tahu benda tu boleh buat ke tak boleh buat tapi Abang eh hmm. dah ajar dah dengan sebelum-sebelum ni Sebenarnya semua orang boleh buat semua Aa. boleh buat benar ni sangat mudah ah sebab Aa, cuma kena lepas tahu kita teknik nak... je ya yeah. Minggu lepas kan kita dah belajar sebelum-sebelum ni kan kita dah sembang santai uh, lama edible belum produktif, bungaan produktif. Hmm. Patut yang terbaru kita dah sembang mengenai SOP ketika berlaman. Ha, uh. berlaman pun ada SOP. Uh. So sekarang hmm. ni kita akan topik baru, apa topik dia yang kita akan sharekan Semang sembang sembang ah. kita Salah santai Pada pagi ni InsyaAllah yani Yang best buang. ni Sebab ha. uh, Yang ni masa zaman-zaman dulu Masa zaman Orang kata zaman kegemilangan Abang Ed ni ha Haa so, Abang Ed <laughs> ni punya zaman kegemilangan ni Tak pernah di, uh, Tak pernah hilang Sampai sekarang Masih ada lagi ha. So Orang kata hmm. Topik ni memang Orang kata Memang nampak je muka Abang Ed eh, Mesti nak tanya ha Sebab saya pun oh, nak sampai tanya sampai juga Sampai sekarang Sampai sekarang <laughs> Sampai sekarang Bila kita suruh buat kan

Jom kita sembang, kita santai dengan Abang Ed Sungguh-sungguh hari ni, hari Sabtu ni Terima kasih kepada semua followers Impiana Yang sentiasa uh, bagi sokongan kepada Impiana Dan juga uh, sembang laman Impianak uh, Pada setiap Sabtu jam 11 pagi Okey, bersama saya hari ni uh, Abang Ed dan uh, saya dengan Abang Ed hari ni Saya nak bercerita tentang ah. tangan panas, tangan sejuk ha, Betul ya. ke sebenarnya? Uh, tangan, tangan panas Tangan, panas, sejuk. tangan, tangan sejuk, sejuk Bergabung <laughs> <laughs> Betul ke tak <laughs> ha, Betul ke tak Sebab ha. Tangan Sebenarnya tangan ni Memanglah tangan ni lah Yang nak bercucuk tanam Tapi hmm. Tak tahulah Sebenarnya sama ada Tangan panas Tangan sejuk ni Wujud ke tidak Ataupun sebenarnya Bila pokok tu Dia tanam 2-3 kali Mati sebab Salah teknik Dia kata Oh tangan ni panas Pokok tu tak sesuai Kadang-kadang hmm. uh, dah dia, tanam Pokok ha, Dah tanam pokok tu lama Uh, oh tanganku sejuk. Tiba-tiba dah lama pokok tu mati Tanganku panas. Tak panas. Ah. Uh. Kejap panas kejap sejuk. Macam mana ni? Ah ha. dia, dia dalam tanaman ni dia takda, tak ada, ada istilah demam. Ah uh, dia, dia panas <tuh>, situ, itu ada panas sejuk tak demam. <tuh>. Ya. Yeah. ha. <tuh. tuh>. So sekali okay. hari ni nak minta Abang Ed Ah yang orang kata pakar laman ni tolong kupaskan sikit. Ha, ah. ab Ami, okay. adakah perkataan tangan panas tangan sejuk ni adalah satu mitos ataupun saya saja orang gatal nak sebut? Mana ah, satu Ah, okey. Terima kasih Puan Maria, apa khabar? Apa apa nama peminat peminat sembang laman. Keh, alhamdulillah kita berjumpa lagi. Okey, pada topik kali ni, uh, saya cuba nak share sikit nak sembang sikit pasal topik yang orang kata sentiasa mendapat Uh, mendapat persoalan, orang sentiasa akan tanya saya bila saya kata jom kita berlaman oh tak boleh, kenapa? sebab tangan saya panas, belum cuba dah panas uh, jom kita berlaman uh, boleh boleh boleh, tapi pokok saya tanam tu mati, mungkin tangan saya panas uh, jangan risau, tangan saya sejuk So tangan panas, tangan sejuk ni merupakan saya dah, dah tempuhi lama dah so benda ni memang sentiasa bermain dekat dekat diri kita sebab kita tak ada keyakinan. Okey, sebenarnya istilah tangan pandangan sejuk ketika belama ni adalah tangan panas tangan sejuk ni orang oh, refer pada tanah pokok mati. Oh, tangan aku panas. Ha, lepas tu Eh, aku dah tanam pokok dah, pokok aku hidup Oh, mesti tanam aku sejuk Sekali pokok dah lama tanam tu Yang selama ni tangan kita sejuk Dah, dah tanam dengan betul Lepas tu teknik-teknik lain tak betul Dah tengah, dah mati Dah kata tengah aku panas balik So macam mana? Kejap panas, kejap sejuk Panas saja nah. abang Ed dengar ya. Eh? Ayat tu panas. Ha. <laughs> <laughs> so so saya cuba merungkaikan sebenarnya bila saya faham dengan orang, -orang lama lah orang, orang lama lah yang level-level mak, mak saya, mak saya pun suka pucuk tanam. Dia kata memang betul. Saya pun cuba dekat sini sebenarnya istilah tangan panas, tangan sejuk ketika belama ni memang tak ada. Itu hmm. hanya mitos semata-mata. Itu hanya alasan. Tak cuba tak tahu. Okey, jangan kata sebab Uh, oh, Abah Ed, orang laman, orang apa, orang landscape, mesti champion yang tanam pokok. Tak juga, kan? So, kita kena buang mitos tu. Tak ada, tak ada istilah tu. Tangan panas, tangan tu, kita orang kata, benda tu macam membantuk kita. Kita belum cuba, kita cakap, oh tak boleh, tangan aku panas. Aku tanam pokok, mesti mati. Rugi je aku beli. No. Okay? Sebenarnya, saya nak cakap kat sini adalah, Tangan panas, tangan sejuk memang satu mitos memang tak ada pun dalam dunia berlaman. Nah, ingat tu. Hmm. Ha, okay, jangan jadi kedarasan kata. Alasan. Gatal. kata ha, jangan bagi alasan. Ha, ha itu bukan satu batu ia bukan satu batu penghalang untuk kita untuk berkecimpung dalam bidang laman. Okey. Hmm. Tapi apa yang sebenarnya? Apa di sebalik tangan pandangan sejuk? Okey. Saya lagi saya kat sini tangan pandangan sejuk merupakan satu isti satu mitos. Yang paling penting adalah teknik. Teknik yang sangat penting iaitu realiti. Okey, hmm. ah ha, itu realiti dalam kita berjuk tanam kita kena pelajari. Nanti saya akan ceritakan pelajari teknik-teknik yang sepatutnya kita tahu. Okey. Hmm. Kita tahu dah tak tahu kita belajarlah kan. Kita tahu hmm. macam mana untuk kita nak berkebun. Ah ha, so kat sini sebelum saya cerita pasal teknik tu, saya nak bawa angkat sentuhan buang buang perkara mindset kita tangan kita panas, kita tak berjuk tangan no. Tangan panas, tangan sejuk memang tak ada. Okey. Takut saya takut apa? Puan, Puan Maria nanti kalau kita tanah pokok kita dah nak tanah pokok salah teknik mati terus hilang kita minat tanah pokok rugi tu betul. tanah pokok waktu ibadah, waktu ibadah Aa, tanah pokok betul, pokok doa dekat kita tahu setiap hari yeah. tau <laughs> pokok doa dekat kita satu lagi pokoklah penyumbang bahan apa benda hidup yang diciptakan oleh Allah subhanahuwataala penyumbang oksigen kepada kita sekecil-kecil pokok tu ada oksigen pada kita. so sekali lagi sebelum kita pergi jauh sikit, nak tangan panas tangan sejuk tak ada ya tuan-tuan dan puan-puan eh. Ya? pembaca-pembaca Mtiana tak ada tangan panas sejuk. Ada, Yang eh. ada, adalah teknik. Kat sini saya cuba nak sharekan orang kata hasil daripada kajian saya, hasil daripada pematian saya dalam bidang lama ni saya tengok tanya masalah orang ni, masalah uh, pen, uh, uh, penanam ni, masalah itu, masalah ini, rupanya saya ada 10 teknik. Apa 10 teknik tu ya? Okey, pertama hmm. Pertama, teknik pertama menanam. Menanam. Ha, Okey, menanam. Menanam kena teknik menanam kena betul. Okey, pertama, kita dah beli pokok. Kita ni first time beli pokok ni. Kan? Nak terapi, nak buat laman, orang kata dah, dah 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 dengar agaknya mereka ni suka dengar ha, laman edible lamp produktif, doang pun sonoh agaknya. Alhamdulillah, ha, nak beli dah, dah. hari. Ha, dah <laughs> syok. Pokok limau. Ah ha, dapat tu dah, dah tahu SOP dia macam mana tanya pokok ni dia nak beli pokok limau. So macam mana nak tanam? Okey, pertama sekali kalau kita nak dah beli pokok tu, kita nak tanam kat pasu betul. Sediakan peralatan yang peralatan yang kita dah belajar masa SOP masa yang minggu lepas, peralatan yang bersesuaian untuk kita pucuk tanam. Okey. Hmm. Kita dah ajar beres, uh, yang sembang nama SOP lepas kan. Kita dah ajar macam mana sebelum 3S, sebelum semasa dan selepas. Ha kalau lupa pergi tengok balik. Ha ingat Aha. jangan pakai yang paling penting saya ingat lagi jangan pakai gunting potong apa tu ekor ikan yang dekat dapur tu yeah. ya. Ha. Sebab apa? Kalau kita beli pokok, kita kena tanam pokok, kita nak pindah bagi di rumah baru. Okey, pertama sekali kita pegang pokok tu, kita jangan a uh, kata sediakan rumah baru lepas tu dekat polybag pokok tu kan, dia kat polybag tu, biasa kat polybag tu panggil root ball lah. Bila hmm. nak tanam tu, jangan pecahkan rubol. Okey, buka plastik betul-betul, letakkan dia ni, lepas tu uh, tanam uh, letakkan jangan pasti polybag terpecah, lepas tu tanam, okey dah settle. So, satu lagi dalam teknik lah, kita gunakan tanam campuran yang bersesuaian. Okey, hmm. tanam campuran pun main peranan. Jangan main ambil tanah bak tanam campuran yang betul-betul dia akan dia akan membantu sistem pengunduran dalam tanah. Kalau tanam campuran yang salah, dia akan menyebabkan tanah tu keras, akar tu akan mati. Ah tu hmm. untuk teknik tanam. Kita ada 10 hmm. teknik kan. Eh? Ha, ini baru tu, menanam. Baru menanam. Okey, jangan campak pokok tu biar pokok tu berdiri hidup. Dia tak boleh cakap. Kalau dia hanya tunjuk saja. Okey, itu teknik hmm. pertama. Okey, teknik kedua, dah tanam kita kena siram. Betul. So siram tu tujuan menyiram adalah untuk mengekalkan kelembapan tanaman. Okey, tanaman hmm. tanaman. So kita masa nak menyiram tu kadang-kadang pokok dah establish pun, okey. Uh, pokok yang dah dah orang kata dah sihat yang kata yang mula-mula kita tanam tu kan sejuk, eh mula-mula kita hmm. tanam tu, kita tanam tu pokok tidur. Oh sejuk tangan kan aku. Tapi teknik siram salah. Hmm. Ha. Dia siram pokok macam nak padang api. Saya nak nak siram pokok macam nak padang kebakaran. Air yang kuat, betul detek dia, dia, dia siram kat daun, siram kat batang dengan air yang deras dekat pasu sampai terbuka tanah apa akar akar tu terkeluar. So jangan, so gunakan alat yang pekat alat bersuya untuk menyiram. Biasa dia pakai sprinkler yang ada shower head tu. Ha, tu, uh, itu uh. yang air yang air yang kata air yang air yang uh, relax, air yang dengan deras deraslah. Lepas tu satu hari siram dua kali. Jangan siram waktu tengah hari. Tengah hari pokok macam mana pun dia akan melecur terutama pokok dalam pasu. Tengah hari dia panas. Waktu siram yang paling bersuaya adalah awal pagi. Orang kata dalam dalam uh, dalam bahasa mudah dia Uh, saya akan cakap selepas subuh. Hmm. Lepas tu best untuk siram. Okey, lepas tu kita stop sebelum pukul 11 kita stop dulu. Okey, lepas tu tengah hari tu biar pokok buat kerja. Kerja pokok buat apa? Dia buat fotosintesis. Jangan kacau dia. Nah dia tengah buat macam kita tengah buat ke jersey pun siram basahlah kita. Ah oh, memang ni, cari pasal ni. <laughs> ha. pasal kan. Ha. Lepas tu dapat tanah sikit bahasa muda dia selepas asal siram. Okey, ada yang siram pokok tengah-tengah hari, tengah-tengah hari betul. Memang kita tahu musim panas kan ni, Memang pokok perlu siraman. So siram dengan keadaan yang betul, dengan teknik yang betul dan waktu yang betul. Jangan sekali siram waktu tengah hari. Lama-lama pokok dia akan melecur. Bila pokok melecur, dia akan, bahasa bahasa pokok dia panggil scorching. Daun-daun terkas scorching, dia akan mengundang kepada perosak dan penyakit. lama lama dia akan sakit. Dia akan orang kata mengalami uh, pertumbuhan yang agak slow, negatif lama dia akan mati. mati. Ha, nampak Bila tak? tak Bila ha. apa? Bila abang A. A. cakap pasal uh, menyiram, teknik menyiram pokok ni, dia sama ha. macam ha. kehidupan kita. Ah, ha, berbalik-balik. Sebab cuba kalau ha. kita tengok balik, kalau sistem kita waktu kita mandi, adakah yeah. kita buka paip air ke kan? Kalau ada shower-shower yeah. lah, kalau tak ada shower kita pakai kolah ke ikut suka hatilah mandi macam mana. Tapi kita tak teruk pergi siram. Apa orang tu tu kata? Siram lah daripada kaki dulu, mandi daripada kaki. Ah, ha, betul. Ha. Itu itu, itu uh, Puan Madam cerita pasal mandi. Kalau cerita ha. pasal minum, Ha ah ha, minum pun kita kena relax slow slow dengang habis botol tongak glug ha, glug no, tak buat gaya lagi tuan-tuan ha jangan tiru gaya saya ambil botol pun ha, gini bubuk tak senak ni tekak ni menahan air ni. ha sama juga ha, so pokok pun sama kita kena bahasa dia gentle punya orang kata uh, gentle punya watering lah relax cool jangan spray kan air tu dia laju kan dia macam mencederakan pokok Contoh, kalau saya pernah uh, bertanya dengan uh, test air yang air basuh kereta tu, water jet tu, saya spray kat kaki saya, kat badan saya. Sakit juga tau. Ha, kalau pokok tu, kalau kita spray laju tu, dia akan lama-lama dia akan mengganggu. Dia boleh mengatakan kecederaan. Sebab pokok nak mati ni bukan sekadar pokok daripada, sorry, daripada daun dia tahu Kadang-kadang akar ah, kadang -kadang, ah, dia cedera ha, pun boleh mengganggu sistem pertumbuhan pokok. Lama-lama dia akan mati. ha, nah, tu tadi tu, pokok tu dah lama tanam, hidup, okey tengah aku sejuk after a few month masih rasa siram, siram mati ah ha, tangan aku panas kejap sejuk kejap panas mana betul pun tak tahu dah okey ha, tangan saya okey ha, okey tangan saya sekarang kiri panas kan tangan saya sejuk ha. <laughs> okey teknik kedua okey menyiram pun kena betul okey teknik ketiga okey menggemburkan tanah menggemburkan tanah betul menggemburkan tanah ni adalah untuk membantu sistem pengudaraan dalam tanah untuk akar terus bernafas kadang-kadang dalam pokok kita tu kat kawasan kita tu pokok kita tu ataupun kawasan pasal ataupun dekat tanah tanah tu keras tak salah menggembur tanah tapi jangan dekat dengan yang saya nak saya notice saya tanya dia kenapa pokok saya tanya satu satu, satu peminat lama ni kan macam mana pokok tu mati saya menggembur tanah macam nak gembur tanah dia gembur dekat dengan pangkal batang pokok tu dia gembur hancur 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 situ kita ada sistem pengakaran yang kata masih muda, yang masih muda lagi kan dia dia cedera bila cedera akan akarnya adalah sumber pokok ni banyak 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 punca kan daun untuk udara, uh, untuk serap pengeluaran batang untuk pengekutan akar untuk serap makanan jadi fungsi akar tu dah, dah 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 rosak dia akan mengganggu lah untuk serang pokok uh, tu orang kata pokok pun boleh mati uh, itu kalau panjang hidup uh, panjang umur pokok tu dia lah tapi terbantut uh, lah kalau kita tengok Bantutlah. rumah orang lain pokok tu naik lepas tu kenapa pokok ni tak naik-naik uh, dia bantut yeah. Uh, ini ini tu saya cakap teknik yang saya nak share ni adalah berdasarkan saya pernah contohnya uh, kenapa pemariam tangan tangan uh, pokok kau mati oh, uh, okay. contohlah pemariam kan tak ada saya buat uh, gembur lepas gembur dia mati macam uh, mana cara gembur ah macam gembur uh, gembu yang salah uh, Okay okey uh, itu teknik ketiga okey ni teknik keempat ni lagi lagilah teknik Yuk. keempat ni pula uh. abang Ed, macam mana cara gembur yang betul Ya, cara gembur yang betul Okey Dekat pangkal pokok tu Kita jangan rapuh sangat Kan dia, kita pakai garpu Ingat tak SOP Kebunur no. Kan dia ada garpu So garpu untuk ni Kita jangan Jangan acurkan Kita Gentle Haluskan Kuis-kuiskan Lepas tu dekat Dekat bagian Ambil daripada batang tu Ambil dalam sekaki Sekaki kita gemburkan Tanah Relax Bagi pengudaraan hmm. yang ada Jangan kita macam Dekat dengan pangkal Okey hmm. ha, itu, itu yang biasanya Akan terjadi Berlaku kecederaan Bila berlaku kecederaan pokok Itu je dekat Pokok sakit Kita kalau demam Kita beritahu Saya demam Saya sakit Pokok sakit Dia tak beritahu Pokok okay. sakit Dia tahu dari segi Dia tunjukkan simptom dia Kalau pokok hmm. sakit aa, Puan Mariam Ini lima perut cakap Puan Mariam Saya sakitlah Saya rasa dengan pantas Puan Mariam lari Sebab pokok <nombre> sakit hmm. <tab Saya buang pokok tu <tab> nah. so, Kita kena cakap pokok, pokok ni Dia akan punya simptom Lama-lama dia akan mati Dia akan layu Dia akan merosot Pertumbuhan dia Boleh mengganggu Okay. Jadi so, relax. kalau jangan. tengah marah jangan jangan gembur pokok. Kalau tengah marah <tuh> jangan gembur pokok. Tunggu bila hati tenang gembur dengan hati yang sebaik mungkin. Tenang aja gembur dia. Okey, bila cakap pasal marah ni pengalaman saya pada satu hari saya balik pada membeli barang lah kan. Okay, kita uh. sembang kan. Beli uh -huh. barang saya, uh, saya parking dekat pokok, pokok bunga raya. Uh, parking mall tu ada pokok bunga raya. Saya pun tegur satu satu individu ni kan. Dia duduk kuis Kuih dengan kayu Akar-akar tanah tu kan Kenapa? Ya? Kenapa ya? Ha, saya, dia marah kita ha, Kenapa sibuk? Saya bukan sibuk Saya cakap saya kesian Pokok tu tak bersalah Saya tengah stres ni dia kata Tengah stres, stres lah Janganlah jangan jalan pokok tu Pokok tu pun nak hidup juga Pokok tu benda hidup juga Kan macam mana? Oh iya ke? Ha, Minta maaf lah cik ha. Dia pun tak kata apa Dia tak kata saya siapa semua kan Ha, pokok tu pun benda hidup juga. Ha, kita nak stress, kita ada cara kita kan. Cara mengatasi stress. Oh, dia je pakai motivasi pula masa tu. Sebab <laughs> kita nak tambahkan pokok. Sebab dia dia stress, dia, dia hentam pokok tu kan. Jangan, pokok tu benda hidup juga. Dia tak kacau you. Dia bantu kita lagi bagi oksigen. Ah so sambil tu tazkiralah sikit pasal pokok kan. Kita <laughs> ni sayang pokok. <laughs> <laughs> okay. Ah kita ni pencinta pokok. Dia tak tahu nak tanam ah. pokok tu bukan senang ya. Ha ah, tengok yeah. ada tangan panas tangan sejuk pagi ni. Ha <laughs> ah, okey, setem dengan mutana okey. Ah yang keempat, yang keempat <laughs> adalah merumpai. Ha ah, tip keempat yang boleh membantu dalam mengganggu pertumbuhan pokok sehingga melibatkan pokok merosot adalah merumpai. Merumpai ni adalah cabut rumput. Cabut rumput memang satu perkara yang sangat bagus sebab kita nak mengurangkan pertumbuhan rumput dekat kawasan kawasan tanaman kita lah. Tapi cabut rumput tu janganlah hmm. sentap. Relax sebab apa biasanya pokok ni rumput rumput ni dekat dengan pangkal pokok ni dia akan bercantum dia akan meletak pada akar, akar rumpai tu akan ber -ber berhubung, berconnect -ber connected dengan akar pokok. So kalau kita rentap, dia akan mengganggu sistem pokok. Ada contoh, kalau kita cabut gigi kan. Cuba kalau doktor tergentap gigi kita, tak merong, tak merung kita. So akar pokok, akar gigi kita tu kan. So doa doktor akan relax, goyangkan, bius dia apa kan? akan cabut slow slow. Sama juga dengan rumpai. So cabut rumpai dekat pasu ataupun kat taman jangan kasar. Relax, lepas tu takut kasar nanti dia akan bergegar biasanya belakang berlaku dekat pasu. So pokok dalam pasu tu akan bergegar. So, bergegar sistem dan bergegar je, dia akan mengganggu sistem pertumbuhan. Akar dah akan terganggu. Okay. So, cabut dengan hati-hati dan jangan rentak merumpai tu. Mas masuk waktu merumpai. Relax. Memang kita nak baru merumpai tu salah satu kerja kerja yang bagus dalam dalam belaman hmm. Uh, penjagaan pokok tapi jangan cabut gentle cabut dengan relax. Relax. cabut. Hmm. Jangan main rentap, uh, jangan jangan main kata jadi kasar. Sebab hmm. apa? Memang kita marah kat rumpai tu. Aku tak perlukan kau yang kau sibuk. Kenapa rumpai ni kan? Tapi hmm. dia marah kat rumpai tu, pokok tu akan mengganggu pokok yang rumpai tu hinggap. Ha. Hmm. Kerana pokok rumpai-rumpai oh. tu menjala kat pokok kan? Pokok-pokok hmm. kita, pokok uh, katalah pokok bunga kita. Dah lama tak dimaintain, tiba-tiba rumpai yang menjala. Kita pun tariklah pelan-pelan rumpai tu. Jangan merentap je dengan batang-batang pokok patah kali. Ha, nampak hmm. tak? Ha, kan? Punca-punca punca Ha, sebab punca-punca yang membuatkan sebenarnya ramai dekat luar tak sedar Sebab dia tahu bila ta, pokok ni bila dia tanam, hidup, dia tanam sama ada hidup atau mati ha, Dua tu je, hmm. tapi kita tak tahu sebenarnya bila dia hidup lepas tu macam mana dia boleh mati Inilah sebab dia, inilah punca-punca ha. dia Yalah, Kalau macam, macam tadi, tip tanaman tanaman kan, you beli, you salah tanam, mungkin pokok tu akan mati. Okay, sekarang ni dah tanam lama dah. Tapi you nak maintain, you kaedah salah, kaedah siram tak betul, kaedah mengembur tanah pun kasar, merumpai dengan meran tetap saja. nama pokok tu akan terjejas. Okay, macam kita, kalau kita punya kalau kita sakit, kan kita akan relax. nama kalau tak rawat, kita akan luka tu akan tambah parah. Ha, jadi kita kena relax. Kita kena assume pokok ni benda Sebab tu kita cakap, saya suka cakap dengan pokok. Ha, apa sekarang saya cakap pokok oh kau ni aku nak mandi dengan kau ni. Ha, okay, stand by. Ha, dia faham, tak faham tu tak apa tapi kita rasa uh, benda tu benda hidup kita pun kena relax, kena cool dengan dia. Ha, Betul. jangan pokok ni. Ha, <laughs> ha. kan. Hmm. Okay, okay, kita itu, punya topik ha. eh, apa tu tips kita yang nombor lima Okay, tips kita nombor lima adalah memangkas. Okay, antaranya adalah kadang-kadang pokok tu kita perasan Dekat kawasan pokok kita tu ada dahan yang patah dan yang apa kita buang pangkas tu kita pangkas dan yang patah tu dan cedera tu sebab apa dia akan mengundang kepada rosak dan penyakit pada pada batang tu so maksudnya kita buang dahan yang kering daun yang kering batang yang daun yang berpenyakit kerana ini semua boleh mengganggu uh, kesihatan pokok sebab apa kita takut nanti kalau kita biarkan saja contoh kalau pokok indoor lah pokok indoor macam pokok uh, syndepsis uh, ni money plant banyakkan dia jenis menjala kan ada daun-daun kering ah ha, tu kita jangan kalau dia layu nanti dia akan mengganggu sistem yang lain pokok yang lain so kita buang kita pakai sketer SOP dah belajar lepas ha, pakai sketer potong pakai gelas sketer kita potong daun, daun kering tu dan kita akan kita kita buang daripada pokok, daripada pokok kita jadi teknik pangkas pun kena betul jangan memang pangkas sebarangan okey ha, kalau pokok, saya aa, nak main, tanya main, hmm. Tanya dekat Abang Ed, bila uh, sentuh uh, pasal memangkas ni. Okey, katalah pokok drago. Pokok hiasan drago. Okay. Hmm, biasa, uh, dragon, drago. Uh, Drasina ah, drago. Okey. Ah, dia suka sangat jadi daun dia akan kuning pada bahagian hujung-hujung. Ya. -hujung. Yeah. Okey jadi macam so, mana nak memangkas? Adakah kita nak pergi pangkas terus ke satu daun tu ataupun kita nak potong yang ujung tu? Dan potong potongan memangkas secara terus tu adakah kita boleh potong straight macam tu ataupun nak serong ke macam mana? Okay. Draco dia Dracinia Dracinia Draco saya pun pernah buat macam ada Draco, saya pun buat ada Dracinia fragrant. Saya akan menggunakan pisau yang tajam. Okey, pisau yang tajam saya akan potong ikut dia punya apa apa daun tu saya akan buang daun yang kering. Apa daun yang kering tu sebab apa saya notif bila daun yang kering tu nanti bila dia dah, dah layu, saya tengok bila saya buka dia akan ada banyak serangga-serangga bawah tu. Kan ini pernah masa dengan jeraku eh, masa ada jeraku. Memang jeraku uh -huh. ni orang kata dulu kala ni jeraku ni champion lah sebenarnya kalau ada siapa capai jeraku ni kan. sekarang tak adalah. Ha, saya akan saya akan guna pisau tajam saya akan buang daun dia. Ha, pangkasan tu boleh menggunakan. Tengoknya jenis pokok lah kalau pokok yang kecil pisau tajam boleh, scatter boleh, kalau pokok yang besar gunakan gaji pangkas. Okey. Itulah yang mereka Draco Tapi kalau salah kaedah mangkas Dia boleh mematikan dah pokok Ini kalau contoh pokok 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 mangga ke pokok buah Kalau kita dahan yang terlalu berat kita pangkas Nanti dia akan dahan berat tu akan jatuh Teknik pangkasan yang salah nanti dia, teri, dia terkopik kulit-kulit sekali Kulit-kulit yang tak sepatutnya pada batang tu Memang banyak berlaku kan ha, Itu pun salah satu punca kata pokok cecera Pokok tu tercedera lah ha, Mulai teknik mangkas ha, So moral of story jangan risau apa-apa. Bila kita sebut pasal pangkasan ni orang takut. Kalau kita pangkas ha. tak sembuhlah pokok tu. Eh tak. Ha, kalau pangkas sorry kalau kita pangkas dengan betul pokok banyak dia, macam pokok hias yang buat pagaran kan. Kerap kita pangkas, kerap tumbuh pucuk-pucuk baru. Jangan takut nak pangkas. Ha. so Ini tanya sebenarnya. pangkas kena betul. Ha, dia sebenarnya ha. dia macam ni lah Kalau kita cakap pasal pokok Itu pokok Pokok yang bila kita pangkas Dia akan tumbuh dengan lebih subur lagi Dia macam rambut yeah. kita lah Betulkah baik kan yeah. Macam bila rambut Betul. kita ha, Kalau orang perempuan rambut panjang kan kat bawah tu nak kena trim mm. Kalau tak yeah. rambut dia macam tu lah Jadi kita kena buang yang tak sihat tu Lepas tu nanti dia mm. akan tumbuh balik Sebab tu lah rambut bila kita potong Dia tumbuh lah juga yeah. Mana ada lepas Sebab... kita potong rambut Rambut tak tumbuh-tumbuh ha. Sebab tu saya suka cerita pasal tanam pokok ni saya akan anggap baby okey hmm. baby tu macam mana walaupun pokok tu besar ke pokok tu kecil once kita baru tanam kita kena treat dia macam baby sebab apa hmm. baby dia nak dia haus dia haus dia lapar dia menangis kan? betul dia tak cakap tak pemaria maria nak susu mama nak susu tak ada nak air nak makan tak ada dia akan menangis kan macam pokok cuma pokok dia tak menangis dia tunjuk simptom sebab tu bila pokok baru tanam kita kena tag more take care bila masa aku siram, bila masa kena gini okay. Bila baby pula, macam baby yang baru lahir Biasanya uh, 10 hari ke 2 minggu kita akan cukur rambut dia kan Supaya tumbuh rambut baru Sama juga pokok kalau buat tanam, kita bagi dia trimming uh, Pruning, apa dia akan keluarkan shoot-shoot baru Untuk yang orang kata yang lebih sihat Ha, kalau kita dah ada kita sayang pokok tu kalau aku buang pokok daun ni kan botak pula pokok aku ni kan. Ya. Lama-lama kita sayang lagi tak buang. Lama-lama pokok tu daun tu akan mengundang kepada penyakit prosak dan penyakit yang akan menyerang pada tanaman kita. ini biasa berlaku dekat tanaman-tanaman sayuran lah biasanya sayuran jenis berdaun kan. Kalau kita lambat trim yang berpenyakit dia akan kes, dia akan kekal. Ah ha, mulalah bila kita tanam pokok tu, pokok semai, pokok sayur tu cantik, wah tangan aku sejuk apa ha, tu lupa nak lupa nak buang daun kering mati Allah panas tanah kena tanah pokok mati ha, ha. Oh. teknik kita betul nampak tak ha, ha. Kan. ha. itu Dia macam kita habis-habis ha. lagi dengan mitos tangan panas tangan sejuk hmm. okey apa kata kalau ha. pagi ni kita suruh semua orang keluarkan tangan lepas tu rasa sini tangan tangan ada tangan sejuk ke tangan panas ha so itulah antaranya okey itu yang kelima eh yang keenam ke pula Ha, mengawal perosak dan penyakit ha, Mengawal perosak dan penyakit Betul lah Kita ni Kalau boleh Kalau boleh Kita elakkan lah Penggunaan racun kimia Tapi kalau Tak boleh terpaksa tu Kita jangan Tak boleh elak pun Kita terpaksa guna jugalah Okey racun, hmm. uh, racun kimia Ataupun racun Macam menggunakan racun kimia Atau menggunakan racun organik Kita mesti Ikut Jadual dia Dan kadar yang betul Okey hmm. Puan Mariam Nak tanya you Puan Mariam Puan Mariam Kalau orang kita Manusia ni Kalau demam Doktor kata, okey, biasalah. Ah ha, ini Panadol, ah ha, makan dua biji satu hari, hilang demam. Kan? Uh -huh. Pernah tak kita fikir kalau aku makan Panadol dua biji boleh hilang demam? Kalau makan sepapan, mesti hilang demam. Mesti lagi power tak? Pernah tak? Tak demam setahun. Ha, tak, <laughs> tak demam setahun dengan makan sepapan Panadol. Ha. Kita boleh fikir ni tu, doktor kata dua biji, dua biji lah kan. Tak kita nak makan sepapan. Mm -mm. Tapi bila pokok lain pula kita layan dia. Okey, kalau kita hmm. spray menggunakan baju organik ke spray menggunakan kawalan proses dan penyakit kita gunakan 1 ml racun organik ke bawang putih ke bawang bawang merah ke daun kari ke apa kan. Kalau kita gunakan 1 ml, pokok ni penyakit ni hilang kot. Oh, kalau kita rasa baik kita gunakan 1 liter. Ah, uh, lagi hilang penyakit tu. Nampak tak? <tip> tak penyakit tak datang langsung. Tak hinggap langsung. Tapi itu teknik yang salah. Pokok pun dia tak boleh terima baju yang berlebihan. Dia tak boleh terima pada kadar racun yang berlebihan. So kita kena ikut kadar. So kita punya mentaliti ni kerana bila pokok tu terlebih, contoh kalau kita makan penadol sepapan, kita akan rasa panas. Rasakan macam apa menggigil panas lenguh kan. Sama juga Mem Memang tak demam setahun lah. Tak ada dah. <laughs> <laughs> ha, tapi kesan dia memang agak kesan dia agak yang tak baik lah kalau kita makan overdose kan. Ha. Kalau kita makan pil sesama, sebiji, oh, boleh bolehlah semua. Okay, makanlah sepapan, lebih. Overdose pun bahaya. So, sama juga pokok. Uh, ulang pokok tu dah stabil, dah tanam dengan elok. Tapi kita maintain dengan menggunakan rawatan uh, kawalan uh, rasuan perosak dan penyakit yang berlebihan juga tak elok pada pokok tu. Tak elok pada alam sekitar kita. Terutama kita yang ada laman dekat kawasan rumah. Jangan guna overdose. Dia boleh mengganggu kita punya jiran. Dia mengganggu sistem perusahaan ke keselamatan kita punya pengudaraan persekitaran kita akan akan tak eloklah kalau kita berlebihan okey so ikut keadaan yang, yang betul dan jangan berlebihan berlebihan pun juga boleh menyebabkan pokok mati mendorong ke arah pokok tu untuk melebihi pertumbuhan yang tidak sihat ke arah dia punya paling mudah matilah pokok tu di kadang-kadang kena abad kan. Kenapa dia jadi macam tu kadang-kadang? Kenapa uh, orang yang bercucuk tanam ni kadang-kadang dia menggunakan uh, orang kata bahan kimia ni berlebihan sebab se yeah. bahan semburan tu ta dia tak ada bau. Mungkin mm -hmm. dia ada bau tapi dia tak bau strong dekat kita. Kita tak bau kuat. Jadi kita pun duk rasa macam boleh pakai benda terlebih. Hmm. Uh, tapi penerimaan Itulah. kepada tumbuhan tu sebenarnya dia rasa macam overdose lah. Overdose lah bagi dia bila-bila pagi dia ha. tumbuhan tu dia akan Melecur Dia akan Macam memberontak In bracket Memberontak Berontak dia Bukan macam pokok sakit Pokok dia sakit Dia tak beritahu Dia tu syinterm je Eh kenapa ni Kenapa ni Okay so Moral the story Kalau kita nak meracun Menggunakan pengawal Proses dan penyakit Ataupun bahasa muda pest and disease control uh -huh. Kita jangan berlebihan Okay kita Berpada pada dengar, Kalau kita berpada-pada ikut keadaan yang ditetapkan. Okey, sama ada katakanlah satu ulah bawang putih untuk hilangkan penyakit koya yang putih-putih dekat dekat kita punya batang pokok kan. Kalau aku pakai duk satu ulah putih hilang, aku pakai segenggam bawang putih. Ah, lain pula jadinya. ah, contoh gitu. Ha. dia ada limit kita, dia ada limit dia kan. Uh itu itu yang tip yang keenam. Okey, si tip yang ketujuh Okey, tentu yang yang baru ikut ni eh, uh, yang tangan pandangan yang yang saya, saya dok kongsikan tip-tip ni adalah berdasarkan saya punya pengamatan, saya punya observation, saya punya pengalaman dan saya punya kajian berhubung dengan uh, uh, mereka yang orang kata sentiasa menjadi kat ke, um, kecewa bila pokok dia mati. Ah saya tanya kenapa pokok mati? Okey, tentu yang boleh join ni kan. Okey. Mungkin Alright. diorang boleh komen kat bawah dan share dengan kita babe apa hmm. ni apa pengalaman di orang uh, ha, yang menyebabkan pokok tu mati ke pokok tu hidup ke tangan panas tangan sejuk di orang pula ha, buat penjagaan. Ha, Alhamdulillah masa saya tengok siang malam-malam lepas, lepas ada yang mana-mana share-share poster tu ataupun dekat FB FB impiana mereka pun ada komen ke siapa ada respon. Jangan risau tuan-tuan. Hmm. Tuan-tuan komen, saya respon. Ha, kita ya. kita ya. uh, saya respon, kita orang kata kita berhubung bukan melalui maya tapi kita berhubung melalui komen ya. Okay? Ya. Alright. So yang yang ketujuh, membaca. Mm -hmm. Tadi yang keenam kan, okay, membaca pula. Membaca ni sangat sangat perlu, okey, untuk mengekalkan fokus sihat dan subur. Okey, setiap pokok, setiap pertumbuhan pokok memerlukan baju yang berbeza dan memerlukan kadar berbeza ikut jenis tanaman. Okey. So, ikut saya nasihatkan kat sini, please ikut kadar tanaman yang telah saya letakkan. Pokok terlebih baja pun tak bagus. Kita mm. jangan ingat kalau kita bagi baja baja satu sudu sudu cawan, satu sudu teh tu untuk satu pasu tu Memang kita tahu pokok terbesar. Okey, kalau aku bagi satu sudu teh, pokok terbesar. Kalau aku bagi satu cawan, mesti lagi besar pokok tu. Dia sihat. Itu salah. Dia berbuah cepat. <laughs> itu salah. Baja berlebihan juga tak bagus. Okey, contohlah. Uh, kalau kita gunakan baja kimia macam baja yang ada unsur NPK dia kalau berlebihan pun dia akan mengganggu menyebabkan tanah itu akan jadi keras dan padat. Bila tanah itu padat, tanah itu keras dia akan mengganggu sistem siapa dia akan ganggu siapa? Dia akan ganggu dalam pokok tu. Dalam tak dalam pasu tu iaitu akar. So bila tanah tu keras, akar pun tak boleh nak explore, nak expose. Bila akar tu nak explore nak buat apa? Dia nak akar ni fungsi dia apa? Akar dia fungsi dia makan. So dia nak gerak bila tanah padat, dia nak bergerak pun tak guna. Ada tak boleh. So lama-lama hmm. dia akan layu. Ha, ini banyak berlaku. So apa? Simple. Kalau kita bagi baju sikit, dia besar. Kalau kita bagi baju banyak, lagi besar. Ha, tak ada. Tak ada, tak ada. Baju <laughs> ikut kadar dia perlukan. Ha, jangan overdose baju. Contoh. Kalau okay. you boleh you mampu, boleh makan sepinggan. Ha, okay. ha. Saya, saya lupa. Sorry Abang Ed. Nak tanya. Bila Abang Ed kata tanah tu jadi keras. Ha. Okay. Bila tanah tu jadi keras, kadang-kadang kita tak perasan tau Abang Ed. Uh, yeah. bila kita uh, kita dah bagi mungkin kita ada dua pasu. Satu yang pasu okay. ni macam okey. So kita rasa yes, aku berjaya. Okey? Mm -mm. <laughs> dengan tanaman tu. Tiba-tiba mm. sampai kat satu pasu ni uh, yang kita tanam, tiba-tiba bila kita do uh, kita siram pokok tu uh, air bertakung dekat atas. Ya. Yeah. Kita so, tak menyerap. So, Adakah itu, itu disebabkan dia tak, dia tak serap. Dia, Ha dia tak serap. Adakah sebab lepas tu Ha. Pokok yang sebelah tu dia nak matilah sebab tapi oh, tuan yang tanam tu adalah orang yang sama. Adakah tangan kiri kanan saya panas dan sejuk? <laughs> <laughs> okay. Okay. Ini ini ada berlaku eh. Kadang-kadang uh, kita siram pokok dekat pasu. Lama-lama air tu lambat serap. So, apa? Air tu akan serap juga ke bawah tapi lambat Okey, kadang-kadang bila kita pegang atas, kita kita pegang pegang tanah tu, kadang tanah tu keras. Okey, salah hmm. satu punca tanah tu keras, salah satunya media yang tak betul, media tanah tu tak betul. Okey, dan juga faktor lebih baja pun memainkan peranan. Okey, hmm. contohnya saya cakap tadi kalau dekat pasaran ni ada baja kimia NPK. Saya bukan kata tak bagus. Gunalah tapi berpada-pada. Seeloknya kita gunakan baja organik. Okey. Right. Kalau nak guna baja kimia jangan jangan jangan, jangan terlebih cukup. Sebab so, apa kimia ni dia akan menyebabkan tanah kita keras. Bapa ini ini pengalaman saya sendiri ya. Eh. Pengalaman saya sendiri dengan staff-staff saya kita buat demo. Okey, ini terlebih baju. nak saya cakap ni hmm. based pada kajian eh bukan uh -huh. bukan sembang-sembang kosong. Memang <laughs> betul dia akan dia akan keras. Walaupun media tu elok, dia akan keras. So keras ni dia akan menyebabkan tanah tu keras. Jadi akar tu dia akan kita lah, akan cepit. So dia tak dah buat kerja. Kerja dia apa? Kerja dia nak, nak menyerap nutrien. Ha, ini salah satu faktor. so satu lagi baja yang terlalu banyak ni pun dia akan menyebabkan kepanasan. Pangkal pokok tu dia akan apa nama dia akan melecur. So lama-lama dia akan bila melecur tak sihat. Tak sihat, tak rawat. Kalau kalau sihat, rawat dia akan okey. kalau sorry, kalau tak sihat, kita rawat dia akan okey insya-Allah. Kalau tak sihat kita pun tak perasan sebab dia tak bercakap dia tunjuk cinta kita pun sibuk semua dalam pokok tu mati ha macam mana lagi-lagi pokok yang kita sayang. Ha Sebab saya ni bila kita ha. letak baja tu kita tak boleh letak baja tu dekat dengan batang pokok. Betulkah, kena yeah, betul tak bahaya? Kenapa? Ya betul. Tabu baja tu macam mana sebenarnya? Okey, biasa betul. tabu tu bawah daun. Bawah daun tu biasanya ada dia panggil bawah kanopi. Biasanya kalau pokok kalau dia dia bulat kan contoh. So keliling pokok tu hujung daun-hujung daun tu dipanggil kanopi pokok. Bawah kanopi pokok tu lah akar yang paling produktif sekali untuk menyerap makanan. Kalau kita letak dekat tengah-tengah tu, akar yang kat tengah-tengah tu tak serap makan. Ah dia tak serap nutrien. Kalau kenopi pokok kan, bawah tu yang bawah daun tu, ujung last uh, pokok tu, bawah kenopi tu adalah the best untuk kita nak buat baja secara poket ataupun kita nak buat secara cara tabu. Okey, dekat pasu pula kita cari berdekatan ke pasu pula kita kita cuba gembur-gembur tanah keliling pasu tu dan kita masukkan baja tabu kita dan kita tutup. Jangan baja dekat pangkal yang batang pokok tu. Mazi. Baja pun tak pergi mana, pokok tu pun tak serap, pokok tu pun tak dapat makan. Contohnya pemariang kita makan nasi, makan nasi kita makan dekat mulut. Itu tak kat telinga. Ha, hmm. sampai Pulut bila tak, kenyang lah. Sampai bila tak kenyang, ha, contoh gitu. Ha, so itulah antara orang kata masalah masalah yang biasa timbul. Kan ha. sekarang kita tanya, itu pasal baja. Saya pernah tanya pasal satu usahawan, satu petani ni lah. Dia mengusahakan pokok bunga. Okey, pokok bunga wangi. Okey, dia kata saya tanam pokok bunga ni bila dia nak berbunga je dia jatuh. Hmm. Nak keluar bunga ada kudut belum buka lagi kudut jatuh. Sebab dia dia perusahaan dia menjual bunga jasmin, bunga wangi kan. So hmm. memang bunga jasmin tu memang untuk aromaterapi lah kan. Untuk buat Lah bunga, orang nak bunga kan. Hmm. Bunga tu belum kembang baru nak keluar jatuh. Memang banyak. Ha, so saya cakap dia pakai apa? baja apa? Membaja tak baja, macam nak kaedah dia baja. Eh, okey, kaedah dia betul tengok baja apa rupanya baja pokok ni ada dua jenis baja satu baja pembesaran atau baja vegetatif satu lagi baja reproduktif okey baja orang kata baja hasil baja bunga baja buah daripada dia tanam pokok tu sampai lah pokok tu besar semua baja pembusat baja yang sama dia tak tukar baja okey ni pasal baja ni kau oh. gunakan hmm. baja yang sama so baja tu untuk pembesaran tapi untuk pembungaan ada baja lain Sepatutnya sampai satu masa tu kita kena tukar baju pembesaran. Okey, setelah sekian satu satu tahap tu, setahun ataupun dua tahun kita gunakan baju pembes baju hasil, baju pembunga untuk macam baju buah, baju bunga. Baulah okey. Ha, nampak tak? Hmm. Lama-lama dia kata pokok tu mati lah, pokok tu tak perform. sebenarnya bukan pokok tak perform, kita tak pernah tackle pokok tu. Tak tahu pasal pokok tu tuan yang tanam itu tu kan. yang tak perform. Ha, itu itu yang itu pengalaman saya sebab apa dia tan, dia tanam pokok untuk bunga tapi bunga tu tak tak kembang dah jatuh. Banyak berapa mata saya banyak banyak. Jatuh dengan kuduk-kuduk sekali. Rupanya bila kita sarankan menggunakan baja yang khas untuk pembungaan ataupun untuk hasil. So lepas after a few month kita datang lagi alhamdulillah dia terima. Alhamdulillah. Ha, tu sejuk hati hmm. tu. Bang kata tak sangka lah betul. Bukan dia pada experiment kan. Tadi mula-mula Abang Ed dengar, yang tadi mula-mula Abang Ed uh, dengar orang kata, oh tak boleh tanah sebab tangan panas, rasa panas je. Ha, ni dah bila dah ha. tahu teknik ni, dah mula rasa tangan tu sejuk dah. Ha, hati pun sejuk. Ha. Ajar ha. lagi teknik-teknik ni. So, ha. <laughs> dengar ni so. Okay, yang tu tadi baca baju eh. Okay, hmm. yang ke-8, benda yang basic sekali. Iaitu membersihkan hmm. kawasan. Kawasan kita okey dah, pokok-pokok -pok kita tak ada rumpai dah. Tapi ada benda-benda yang benda-benda yang orang kata side debris plastik, tong baja, kayu kaya yang boleh mengganggu pertumbuhan pokok ada yang kadang-kadang tak tak betul pak, jatuh pokok tu mati boleh jadi juga kan ha, apa apa sisa-sisa sisa-sisa sampah tu kan tusun tak betul tiba, -tiba tengok hujan ribut pak, jatuh pokok kena tempat pokok kita so tak pokok tu boleh mendatangkan kejadian pada pokok tu so kena bersihkan kawasan-kawasan lama kita walaupun kat rumah kita sendiri daun-daun kering, ranting-ranting kayu, bersihkan kawasan. Jadi ha, jadikan lama kita ni satu satu lama yang produktif yang tempat kita beristirahat. Okey. So membersihkan kawasan pun memainkan peranan yang penting. Okey, kalau itu kalau kita ada kalau kat rumah, kalau kita ada kebun kebun komuniti penuh dengan sampah sarap, kita nak jalan pun susah. Lama-lama benda tu akan menyebabkan tak terurus jadi banyak banyak unsur-unsur yang boleh berlaku contohnya so, macam Uh, biasanya kalau tak turun kan Tanaman ni Biasanya dia selangor Lebih-lebih hutan uh, hmm. So benda tu Benda tu banyak berlaku Kadang mati bukan, bukan sebab apa pun Sebab kita leka Dengan pembersihan kawasan Ini merupakan hmm. Salah satu etika Yang kena ada Pembersihan kawasan ni Memang bukan sekadar untuk Memastikan pokok tersehat Tapi untuk mengelakkan Benda-benda yang tak elok Contohnya Pembiakan nyamuk edis Denggi uh, hmm. Macam itulah Okey Pembersihan kawasan Alright So Yang ke-9 ni Agak interesting juga. Ha, F9 ni tadi kita cerita pasal indoor, ah cerita pasal outdoor. Lama ha. kita dekat luar kan. Macam mm -hmm. depan rumah saya tu lama yang hiasan, belakang rumah saya tu lama edible, biasalah kan. Ni cerita pasal indoor. ah ha, indoor ni sangat tricky sebenarnya. Orang duk ingat pokok indoor ni, indoor ni ataupun taman hiasan dalaman. Indoor Betul? ni pokok dalam. So bila pokok dalam tu daripada mula kita beli sampailah dia mati dekat dalam je pokok tu. Nampak tak? sebab ha. nama dia indoor. Indoor. Okey. Ha. Macam mana pun pokok tu kita kena tahu pokok-pokok indoor ni biasanya pokok-pokok yang foliage. Foliage ni maksudnya pokok-pokok yang berdaun. Biasanya daun-daun mm -hmm. dia lebar. Leaf area index dia lebar. So dia mampu untuk uh, menerima, uh, light intensity dia dia mampu untuk menerima cahaya macam cahaya yang yang yang, yang pendeklah. Mm -hmm. So saya pernah jumpa satu case, you pernah tak pernah tengok tak pokok dah makin tua. Dia matulah, lid ah lah, uh, nah. Sansevieria tu kan. Mm -hmm. Nasib Vera tu dia, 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 tu WhatsApp dengan saya. Ah apa Kenapa pokok ni layu? Saya pun terkejut. Wow. Nasib Vera ni macam mana boleh layu? Saya cakap kan. Ha? Satu soalan saya tanya dia. Bila kali terakhir bawa dia keluar? Dia kata semenjak dia beli sampai lah dia layu tak pernah bawa dia keluar. Nampak tak? Hmm. Ha, walaupun dia, pokok, stress ha. lah Abang Ed. Dia macam kita lah. Ha? PKP lama duduk kat dalam rumah ni. <laughs> pokok oh, eh? stress lah. Ha. Sebab kita kena ingat, okey. Pokok indoor ni dia ada satu yang 9 8 teknik tadi tu boleh kita apply dekat pokok outdoor, laman outdoor ataupun pokok indoor kita. Pokok indoor kita ni siapa yang ad, memang dia suka letak dekat bilik tidur, dekat kawasan-kawasan pokok, pokok indoor, pokok hidup ni kawasan-kawasan yang kurang mendapat cahaya matahari, okey. Kita kena bawa pokok tu keluar. Kita set kat kepala kita, pokok indoor bukan selama-lamanya untuk dalaman dia mesti hmm. kita kena bawa keluar kalau pokok indoor kita berdekatan dengan pintu cahaya matahari tu Should be okay pintingkap Should be okay tapi kadang-kadang kita ada kat hujung dapur letak bokor drasinya fragran lepas tu dekat sini kita tak zamia coccus zamia coccus zamia folia zamia coccus okey lepas tu kita letak apa nama drasinya fragan lepas tu kita letak apa lagi sansevera welfin ambil so sansevera monstera monstera philodendron seperti semua keluar aglaonema lagi apa a uh, a uh, chamadora metallic chamadora metallic semua so, the makeup ma ma saya macamadora metallic yellowkin macam mana pun pokok-pokok ni kita tak kat dalam kita kena buat kena pergi the sun bathing ha uh, hmm. saya punya cara, saya punya sarananlah kita buat 3.1 3 minggu pokok tu kat dalam 1 minggu pokok tu dekat luar Kenapa dekat luar bagi pokok tu bekerja? Pokok tu nak makan. Dia nak makan apa? Dia nak makan cahaya matahari untuk buat proses fotosintesis. Hmm. Ha. Bagi dia simpan tenaga. Bagi dia simpan tenaga sebelum dia bagi dia, kita sebelum dia sumbangkan uh, manfaat pokok indor ni kepada kita. Kita tahu kan? ah ha, pokok mm. indoor pun kita akan saya akan cuba kupaskan dalam sembal laman ah mm. sembal laman nanti dah isau nanti isau ha, kena tunggu kena datang pokok mm. indoor macam mana nak jaga pokok indoor okey mm. pokok indoor ni pula dia memang sesuai dekat dalam dia ada tak semua pokok outdoor boleh jadi indoor betul betul Ingat tu ha, tak semua pokok indoor boleh jadi outdoor hmm ha, tu agak tricky sikit pernah ke orang letak bunga raya sebagai indoor tak boleh kan <silence> nah, Tak adalah Buang kita bagi dia So tak semua pokok indoor Boleh Outdoor boleh indoor So pokok indoor ni Banyak-banyak Manfaat dia Dia memberikan Dia orang kata Menyerap Udara-udara pecema Dekat kawasan kita kan Itu memang tugas dia Tapi mm -hmm. kita kena Kalau kita nakkan Manfaat pada dia Kita pun kena Bekerjasama dengan dia Bekerjasama dengan apa Dia nak Perlukan baja Perlukan air Perlukan maintenance Dan mm -hmm. dia perlukan Satu lagi Sunbathing Duduk kat luar Bawa dekat luar Bagi dia cahaya matahari Ha. Jangan ingat kita ni je yang nak kena berjemur. Ha pokok ya. pun nak kena berjemur juga. Vitamin E ha. dia pun nak juga vitamin tu. Ya. Sebab tu dekat setiap mall saya pernah ditanya saya pernah menegur satu pihak pengurusan mall lah sebab hmm. apa dia letakkan pokok dah pembakia dekat tempat awam. Dah pembakian hmm. kita tahu. Ini cerita sikit pasal pergi Indo eh. Dah pembakian kita tahu pokok yang orang kata baik kalau kita gigit dia boleh menyebabkan racun lah kan. Apa okay. so, saya cakap saja. Okey so you letak setiap mall kalau nak tahu setiap mall dia akan ada tempat sunbathing area dia. Ha, biasanya. Okay. Biasa dekat parking. Kalau dekat, dekat setiap mall dekat parking yang kita mata dia akan letak situ. Saya kalau you nak buat rotation you you letak pokok dekat sambat, dekat luar patut tempat yang kat tempat yang dekat public area tu you jangan letak pokok yang beracun hmm. uh, letak yang tempat letak beracun tempat pokok yang tak tak ada tempat public yang tempat public tak berkumpul ah uh, patu dia, uh, dia dia you dia dia akan buat biasa mall dia akan buat rotation sunbathing uh, rotation sunbathing lah dia bawa pokok keluar bagi cahaya matahari dia, dia ganti pokok lain uh, itu namanya sunbathing sunbathing memang ada term dia untuk untuk indoor plant Uh, sunbathing sanbathing uh, apa nama untuk memberikan kitaran pen kitaran penempatan untuk indoor. Ha. Uh. Kalau nak tahu uh. lagi topik ni macam mana, macam mana pokok indoor ni boleh jadi sihat, segar bugar dekat dalam rumah anda kena tunggu. Sebab hari ni saya tak nak bagi saya kena control apa lah. ad kita. Jangan cakap benda tu sebab nanti habis semua uh. cerita. Ha. Uh. Sebab saya nak uh. semua followers uh. impatience uh. tunggu-tunggu. Uh. Okay, sebab uh, last uh, awal beberapa awal tahun lepas uh, memang saya ada share pasal indoor plant. Okay, so tak sangka bila dah ramai bapa indoor, dan, tapi dia mereka mungkin dia jumpa saya pokok saya mati, gini gini macam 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 frust. Okay, Betul. kat situ lah saya fikir salah satu punca dia adalah penempatan pokok tu. Dia ingat pokok tu indoor, indoor dalam tu no indoor tapi kena juga bawa dia keluar untuk dapatkan cahaya matahari. Ah so kerana indoor kita tunggu akan bilalah akan datang. Akan, akan datang. Akan, akan datang. Okay, datang. Lah tu, kan? ha. Ha. Akan Jangan datang. lupa follow, like dan share sebab apa kalau nak Ha kena follow hmm. like share dan komen banyak-banyak sebab barulah abang Ed tahu apa yang anda dekat luar sana nak. Ha so barulah yeah. kita ha. akan bersembang uh, setiap hari Sabtu pagi uh, jam Surah pagi kita akan sembang tentang laman ni dengan lebih uh, menarik. Sebab tengok macam ni baru ada berapa 8 dan 8 tips yang abang Ed bagi. Sebab Bilang. semuanya berkait rapat. Macam dia berkait, ha, berkait rapat, rapat dengan Aa, apa tu Aa, Kita punya semalaman Yang sebelum ni Tentang SOP Aa, hmm. Sebab ha. laman ni Macam tu lah Macam Abang Asoy cakap lah sebab lama ni Benda yang paling seronok Dan mudah Yang buat susah hmm. ni Kita lah Gatal-gatal kata gatal, gatal, Ada tangan panas lah Tangan sejuk lah Ya ha. yeah, you dah boleh Contoh kita boleh pokok indoor Sehat Okay tanah tanam pun Dia berasur Bagi beli pasu Beli tanah Beli pokok Minta nursery tanam Okay fine Pokok tu hidup Mula-mula kan Tapi ha tak pernah bawa keluar buku indoor tu mati bila mati Mulalah orang cakap oh, tangan aku dah panas lah ni bila aku tangan sejuk bukan tanah pun dia beli kan dia Tapi beli aku panas ah ha, dia beli siap tanam tangan, aduh mati pokok aku dah tangan panas lama-lama dia tak ada nafsu sorry lah bahasa muda dia Betul. tak ada Ah ha, dia tak ada je dah tak, Nanti Abang yang kita tahu apa bila dia jadi macam tu dia kata apa tau Memang betul lah, tak ada aura lah untuk tanah pokok, tanah pokok ha. yang mati Impian tu ada. Isteri impian tu ada tapi teknik yang salah tu menyebabkan orang kata membantutkan kita punya keinginan. sebab orang tahu memang simple. Orang duduk tanam ni memang tak usahlah benda orang kita nak dapatkan hasil makanan untuk dijual atau untuk dijual untuk kita ataupun untuk kita makan kita juga nak membantu memelihara alam sekitar kita sebab orang tahu pokok ni adalah penyumbang utama oksigen kepada kita simple itu bila teknik yang salah hanya kerana sepasu uh, sepasu apa nama apa lagi paling mudah uh, f, uh, uh, sepasu succulents lah money plant kan money plant yang yang apa uh, saya pernah lupa dah yang marble marble money plant ah, beli money. Ma beli cari cantik a uh, philodendron cantik uh, lepas tu letak kat rumah tak pernah bawa keluar pokok tu mati hanya because of that kita hilang hilang hmm. kita punya keinginan untuk nak tanam Hmm. Okay, tanam bukan tanya nak tanam tu lain. Nak tanam lain pun kita nak apa. Kita rasa set tangan aku panas. panas. hanya tak ada. Ha, okay. Ha, yang panasnya tu, you sendiri yang panas. Sebab apa? Sebab <laughs> panas tak tahu teknik yang sebenar. Ha, okay. That's why uh, 9, 9, 9 tip yang saya share ni adalah based pada saya punya uh, pemerhatian, saya punya research, saya punya tanya sendiri kenapa Uh, pokok tu boleh mati, kenapa pokok tu boleh layu dalam rumah? Sebab kita teknik kita tak betul. Okey, teknik daripada tanam, menjaga ah uh, pembaja dan juga teknik placing untuk pokok indoor. Okey. Hmm. right. So yang nombor 10 adalah yang yang paling penting bagi saya termasuk diri saya sendiri pun, orang kata dah biasa bermaya pengalaman, kita jangan malu bertanya. Jangan malu menuntut ilmu. Bagi saya saya ada satu, satu satu prinsip learning is never ending process keep learning walaupun itu pesan amat saya lah hebat macam mana pun kita jangan lupa belajar cari guru sekarang ni kita cerita pasal pokok cari guru pokok belajar dengan nasi nasi men kadang kadang nasi nasi men tu orang nasi nasi ni nampak macam dia ada pengalaman kita belajar dengan dia. Okey kadang pekerja dia pun pekerja dia selalu dengan pokok tanya dia macam mana jaga pokok ni saya jaga pokok ni okey macam abai sendiri jabatan tani pun sendiri ada banyak mengedarkan khusus-khusus tanaman so secara percuma boleh boleh belajar Kadang-kadang kita ada Facebook kami jabatan Tanian kadang IG saya pun ada share pasal tanaman so jangan malu untuk belajar Betul. termasuk diri saya sendiri ha, saya pun ini, pernah belajar, belajar ni sampai mati sebenarnya tak kisahlah apa-apa pun Ya, dia is never learning is never ending process. Tuan-tuan, kita -tuan, pasal pokok mati saya pun ada pengalaman. Ha, sebab apa? Teknik saya salah. Teknik ada teknik-teknik saya salah. So maksudnya it can be to siapa-siapa. Bukan sebab saya orang kata pakar laman, saya tanam mesti hidup. Tak ada. Kalau teknik kita salah, terlepas walaupun teknik menyiram sekalipun, walaupun teknik kita pangkas salah sekalipun, gunting yang kita gunakan pun tumpul menggunakan bahan yang tak tak betul pun menyebabkan pokok cedera dan boleh menyebabkan pokok tu mati. Siapa-siapa akan mengalami benda ni. So tak ada tak ada istilah tangan panas tangan, tangan sejuk. Yang penting adalah teknik yang betul. Ha, nampak teknik. tak? So learning is never any process. If you are not gifted, please find the method. Ha, please betul. find the method. Kita sharing kat, kat sini kalau mungkin yang mendengar ni ada yang dari kategori yang expert, kategori pakar, kategori pendidik, tak apa, kita sharing, kita sharing untuk mencari satu solusi yang bagus. Sebab kita nak pastikan sentiasa orang sentiasa bercucuk tanam ataupun berlaman. Berlaman ni mungkin berlaman secara berskala besar ataupun ada yang kerja landscape arkitek, ada yang kerja sebagai landscape horticulturist, dia akan pergi dekat site, dia akan tengok inventory, dia akan buat dia akan buat analisis kenapa pokoknya mati. So kita ada forum, kita bercerita, okey mungkin sebabkan teknik ni salah, teknik tu salah. Apa-apa pokok it can be to anybody So Betul. jangan malu untuk bertana, bertanya, bertanya. dan sekali lagi saya pun tak ada kan tak ada rasa malu bila orang kata saya pun rasa kalau saya rasa saya orang kata saya hebatlah pasal pokok saya kena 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 andaikan ada orang lagi hebat pada saya so kita belajar dengan dia saya sendiri pun ada sifu-sifu saya yang jadi orang-orang lama macam nak buat pokok banyak pemariam pokok dekat dunia ni berjuta spesies Betul kan ha, betul. Abang Ed, ini saya ha. nak tanya Anabat Saya nak tanya walaupun ha. saya tak kisahlah Walaupun nanti ada netizen kata saya bertanya soalan Allah ah, takkanlah benda tu pun tak tahu Ya saya tak tahu, <laughs> saya tanya ha. kan nah. So okay. jadi saya nak tanya dekat Abang Ed sendiri okay? Walaupun saya adalah seorang editor Mungkin saya pun uh, tak habis belajar Tak hatam pun benda-benda ni <laughs> kan? okay. So right. saya nak tanya ke Abang Ed Betul tak, semacam Abang Ed kata Banyak pokok dalam dunia ni Abang Ed tapi hmm. tak semua pokok tu cara penjagaan dia, cara belayan dia, cara kita nak beri sentuhan baja dia itu ini tu adalah berbeza. Betul tak? Dia berbeza. Betul, ya, betul. Betul, pokok ni banyak. Kalau kita tengoklah, kan. kalau kita tengok family cactus. Hmm. Uh, family cactus dia penuh media yang betul, placing cahaya matahari yang betul. So kalau kita layan macam pokok yang tak sepatutnya, dia akan mati juga. Ah, uh, mengkata pokok cactus, Puan Mariam, pokok hmm. cactus tahan air kuat. Kita pun tak bagi air. Kita tu mati. Macam mana Abang Ed tahu pasti. tu? Sebab saya ada buat perangai <laughs> macam tu. Sebab tu dah, lepas. Bila? Sebab dia kata yang saya beli tu comel-comel tu saya beli banyak ni letak dekat dalam bilik anak saya. Kata, Jangan siram banyak-banyak sebab pokok tu dia tak perlu air banyak. Nanti uh, dia mati. Sebab, dia, tiba sebab dia kita jadi tahu. kering ya Abang Ed. Kaktus uh, tu kita tahu antara pokok uh, draft tolerant yang kata yeah. tahan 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 kering. Tapi Jangan kita assume tahan kering tak bagi air langsung. Macam pokok indo. Kita assume dia pokok indo tak bawa keluar langsung. Ah so is a berbeza. Satu lagi kalau macam pokok kita nak tengok ada species yang annual. Annual tu kita nak hidup kurang pada setahun. Ah and uh, perennial. Kalau kita tanam perennial tu lebih pada setahun. Okey annual. Okey, annual tu kurang pada setahun. Kalau tiba-tiba pokok tu memang sampai masa dia akan mati, dia akan mati sebab dia kurang setahun kan. Ah, ha, kita kena tahu pokok apa yang annual, pokok apa yang perennial. Ah, ha, so kita kena tahu macam oh, okay okey. Pernah pernah saya mendapat soalan, boleh tak saya letakkan bunga kertas sebagai pokok indoor? Hmm. Saya tak salahkan dia, sebab dia bertanya. Tak salah, kita ada pengalaman kita share. Okey, mereka saya kata tak boleh puan, ah uh, puan pula. Ah pada telah bila perempuan tu, puan tu perempuan lagi, kan? Tapi tak apa. Nothing uh, tak ada soalan yang kata salah atau betul. Ah uh, puan tak boleh pokok bunga ketan ni dia berbunga memang susahlah. Dia perlukan matahari yang lama yang yang terik. So puan tak dekat luar. Okay. Macam so, mm lah. pokok, ada setengah pokok, dia tak sama karakter. Ha, tak sama dia punya morfologi dia. So, macam gitulah. So, that's why elemen ke-10, tip yang ke-10 adalah menentu ilmu. Memang tanyalah dengan siapa siapa. saya tanya dengan saya, saya cuba jawab. Saya sendiri pun ada tempat reference saya. Kadang saya pun baca saya punya artikel-artikel lama, penulisan saya lama. Kadang kita sharing. Saya pun ada circle pokok saya. Okay, so nah, apa nah. kita nak cari satu solution? Sebab so, apa kita nyari tahu, gardening ni is experiment. Nah, tapi eksperimen tu kalau dengan teknik yang betul, insyaAllah pokok tu okey. So kat sini buat saya nak apa yang saya nak cuba nak sampaikan adalah 10-10 yang saya share kat sini pasal tangan panas tangan sejuk ni adalah memang itulah teknik yang sebenar-benarnya. So tak ada istilah tangan panas tangan sejuk yang ada adalah realitinya lah teknik. Teknik menanam, teknik menyiram, teknik mengembungkan tanah, teknik merumpai, teknik memangkas, teknik mengaprosak, teknik membaja. Teknik bersih kawasan. Dan teknik placing untuk pokok tanaman indoor. Dan juga teknik kita nak belajar. Ha, okay, jadi kalau uh, followers dekat luar sana nakkan teknik-teknik ni. Uh, hmm. Boleh join ha. telegram. Impiana geng laman. Ah, ah. insyaallah nanti abang Ed akan sebab abang Ed ada dekat dalam geng laman kita tu. Ha siapa yang rasa yeah. nak jadi geng laman <laughs> boleh angkat tangan dan juga jangan angkat ah. tangan aja tolong klik dan join dalam Telegram Impiana uh, geng laman Impiana. Ah. Uh, dekat situ insyaallah nanti abang Ed akan uh, sharekan uh, apa ni 10 teknik Uh, macam mana uh, nak tanam pokok yang betul dan tak ada istilah sebenarnya dalam tanaman kita ni sebenarnya ya. tangan panas tangan sejuk. Ha. Ha, betul. So dalam laman tu saya akan sharekan info pasal 10 teknik ni lah keeda macam mana nak mengatasi uh, membuatkan teknik yang betul. Uh, selain pada tangan panas tangan sejuk tu memang tak ada, tak ada dalam diary ber berkebun, tak ada dalam diary uh, kamus uh, berlaman uh, teknik yang betul. Ah ha, tu teknik in general teknik saya akan share kepada geng lama. So siapa yang boleh ni boleh lah panjang pemaham cakap tadi klik and share. Ini dah boleh tengok. So ada geng laman di bawah Telegram dan juga insyaallah kita kita akan berkongsi artikel ni dalam dalam website Impiana. Betul. Ha. so nanti bila-bila so, apa orang kata yang dah tak orang kata terlupa tak faham boleh tengok balik dan baca balik. Ha, dan kena faham. Sebenarnya bila tapi bila saya dah berminggu bersama dengan abang Ed ni kan bercakap tentang laman kan dia ada dapat satu benda dekat sini. Saya memang betul apa yang abang Ed kata. Sebenarnya bila, bercucuk tanam ni semua orang boleh buat. Dan sebenarnya, dan sebenarnya Dia adalah satu benda yang menyeronokkan Dan juga yeah. mudah Sebab selama ni Orang yang macam, saya lebih suka Macam saya letak diri saya sendiri Sebab bagaimana yeah. anda dekat luar sana, saya pasti Anda dekat luar sana pun mempunyai Benda yang sama dah Yang dilalui oleh saya Saya adalah seorang yang mungkin saya takut Nak bercerita tanah sebab saya takut mati Macam inilah saya rasa, ah tangan panas So hari ni Abang Ed tahu saya, tak ada istilah Tangan panas, tangan sejuk So maknanya saya ha, boleh tak tanam tak Anak saya boleh ya. tanam tapi saya, Semua orang boleh tanam Anda dekat luar sana pun boleh tanam Jadi I kena, ha, ah, kena tahu ha. Ah, Dia macam ni lah Dia macam take like uh, Apa ni A Asia Everybody can <laughs> Everybody can <plan. laughs> Everybody, can. Okay, Everybody saya, can saya, tanam saya, uh, saya nak share satu lagi pengalaman saya ni Okay uh, satu satu peminat laman lah yang hmm. cerita peminat laman ni kan dia dah tanam pokok uh, Apa namanya Pokok bunga raya Memang Cantik Blooming kan dia tunjuk Terima kasih lah Abang Ed, Bagi tip Tak apa puan ah, Puan lagi Nampak sangat Puan-puan ni Tak ada ramai uh, yang tangan Tak apa nak sejuk ni uh, Tak apa So dah Cantik bunga raya uh, Bagus lah kan So Ada satu kali tu Saya jiran uh, Jiran pula Ada orang nak Ha saya Saya semaikanlah. Bila saya semai menggunakan kaedah keratan. Sebab saya cakap paling mudah bunga raya ni guna kaedah keratan. Okey, dia pun buat. Saya dah ajar macam mana nak gunakan keratan tu. Dia potong keratan tu, bawa panjang, ada nol, enter nol, kan? Dan cucuk. Dia dia buat keratan tu tak menjadi. Tak menjadi, mati. Lepas tu, saya kita uh, boleh tak datang kat, kat kebun kami? Ya? Kita pun pergilah. Tahu tak dia terbalik. Cantuman pokok tu terbalik. Oh. Akarata <laughs> terbalik. Terbalik. Ha, itu pun teknik juga. Ah ha, nasib baik dia kata tak dia tak cakap dia dia tangan depanlah bab saya saya cakap dia no tangan panas, tangan sejuk kan. Ah ha, sebab teknik asal tak jadi juga. Itu namanya teknik. Teknik kena betul. Ha, kena faham sebab sebenarnya kena, kena mendalami faham. nampak tu terbalik, batang boleh terbalik. Ah. Yeah. Ya. So dia lama bu, bukan tak boleh duk, boleh tapi agak suka, akan makan masa. Tak semua macam saya cakap kan pokok ni dia berbeza. Okey, ada yang boleh menggunakan nak keratang, menggunakan biji ben, ada yang menggunakan keratan batang lembut boleh hidup akan menggunakan uh, Kalau tuan-tuan a -tuan, uh, Peminat laman kat sini, peminat Piana dekat sini, saya pernah sharekan satu artikel dengan Puan Mariam. Pokok Zodia, pokoklah nyamuk. Uh -huh. uh, itu the best keratan tu saya guna keratan, keratan batang dia agak suka nak subai. Tapi saya gunakan micro cutting, alhamdulillah dia akan naik. Uh, nampak tak maksudnya moral story, setiap pokok memerlukan layanan yang berbeza walaupun pokok tu hijau. Uh, tapi kita kena kenal karakter dia. Okey, so nak kenal karakter tu nak kenal nama pokok tu macam biasa kita kena buat elemen yang ke-10 iaitu menuntut ilmu. Jangan malu bertanya. Macam ni bagus dia tak malu bertanya. Bagus alhamdulillah. <laughs> Tak tahu saya tanya. saya baik saya akan bertanya dengan panel-panel saya mengikut apa benda yang saya tak tahu saya kena tanya. Ah uh, dan jadi anda dekat luar pun kena ada rasa tak perlu rasa uh, apa ni uh, malu nak tanya nanti ada orang kata lah benda tu benda mudah pun tak tahu. Ya kadang-kadang benda mudah ni yang kita rasa mudah untuk diri kita tapi untuk orang lain tak rasa mudah. Ya. Ha. So kita risau. so apa kita kita uh, nak melahirkan generasi yang sayang pada pokok. Satu dunia nak tanam pada pokok, nak tanam pokok untuk apa? keindahan, ke, ke, kelestar, kelestarian alam kita. Okey, itu paling fungsi fungsi utama. So bila kita jom tanam pokok, tak naklah tangan kau panas, mati pokok tu kan rugi. Heeh. Ha -ha. Kan? Uh, kita belajar kalau macam kita ada kempen tanam pokok kata kalau orang tu tak, tak tanam pokok, jangan takut. Relax, like, like. relax. Tengok macam mana kaedah dia. Biasanya kalau kempen tanam pokok, macam kalau saya nak tanam pokok, saya akan buat demo dulu. Hmm. Ha, ha doang. ni. buat demo macam itu saya buat, buat saya, saya pernah buat CSR project kan kita tanam pokok uh, edible pokok kari pokok limau purut pokok kantan saya akan buat demo dulu ha demo ni pada first time yang tak pernah tanam pokok ni okey siapa, siapa siapa tak pernah tanam pokok jom saya buat demo saya buat demo macam mana kaedah dia dia tanam Lama-lama bila sekian lama tengok pokok aku besar Dia punya rasa sepenuh uh, So Dia tak ada Benda yang block Kat kepala dia Tangan aku panas Tangan aku sujuk Sebenarnya tak ada Abang Ed, So kesimpulan Bila yang, Abang hmm. Ed Kata demo kan Saya nak tanya ha. Supaya diorang komen Banyak-banyak dekat bawah ni Dengan internal Dekat Abang Ed semua Anda ha. nak tak tengok Abang Ed buat demo Untuk anda yang mana Yang tak Orang kata takut Nak bercucuk tanam Tapi nak hmm. menanam Nak hmm. tak Kalau nak kalau ramai yang jawab nak InsyaAllah kita akan buat satu rinti ha, Saya akan boleh, tengok berapa problem. ramai Like and share ni Tapi kalau mereka tak buat benda tu Kita jangan ajar lah Abang Ed Abang Ed ajar ah. saya tu je lah Abang Ed, Sebab saya nak <laughs> Boleh Kalau, kalau tuan-tuan berminat Tuan-tuan ada respon yang baik uh, uh, Pada pihak majalah MPNA MPNA boleh mengurut, menganjurkan satu demo Saya akan tunjukkan keadaan tanah yang betul InsyaAllah Keadaan penjagaan yang betul kaedah semayan yang betul. Okey, kadang-kadang biasa orang beli sepokok, okey, nak beli banyak-banyak pun tak uh, kadang, kadang mahal harga dia ada yang murah kan. Kata okey, kita beli pokok, kita semaikan. Macam mana kaedah semayan pun kena ada. Insya-Allah kalau ada resipi yang menarik, insya-Allah kita ada masa dan sesuai kita boleh berkongsi ilmu, buat demo dulu tak ada masalah. Betul. Dah biasa dah ha, Dah biasa dah ha. Okay Abang Ed Sebelum kita mengakhiri Kita punya Sembang Laman Pada pagi ni Abang Ed Mungkin Abang Ed okay. Nak beri sedikit Kesimpulan Untuk followers Impian dekat Luar Sana Yang peminat uh, Apa tu Sembang Laman Untuk pagi ni Dalam topik kita Tangan panas Tangan sejuk Okay terima kasih Okay pada peminat Peminat Laman semua Yang setia Mengikuti program Sembang Laman Okay saya nak cakap kat sini adalah Topik kita hari ini adalah tangan panas tangan sejuk adakah ia mitos ataupun realiti? Sebenarnya tangan panas tangan sejuk tak wujud. Tak ada kamus dalam kamus dalam pekebun ataupun berlaman. Dia hanya mitos semata-mata. Yang betul adalah teknik. Teknik yang betul. Okay, kalau saya yang kata pakai lama ni teknik salah pun boleh menyebabkan pokok tu tak tak sihat dan mati, Okay, Tangan panas tangan sejuk tak wujud, dia hanya mitos semata-mata. So saya seru pada tuan-tuan teruskan belajar keep learning untuk gardening banyak buku kat saya sendiri pun kalau bilik saya ni banyak buku saya buat reference okey so pelajar teknik yang betul jangan putus asa okey so saya punya pesanan learning is never ending process if you are not gifted please find the method dan satu harapan daripada saya teruskan berlaman all the best Belama ni belama mencuk tanah ni bukan sekadar kita mendapatkan hasil, bukan sekadar ha, untuk sebagai terapi pada diri kita, ia juga untuk membantu memelihara kelestarian alam sekitar kita. Teruskan okay. belaman. Right. Teruskan belaman. Ha. Lepas ni kita boleh sama-sama go green. Ha. Go green. Ha. So Puan Maria tunggu tajuk selanjutnya, seterusnya. Ah, tunggu. Ha, jangan, <laughs> ah, jangan biar anda rasa tajuk apa pula. Tajuk apa? Ah, ha, kalau nak tahu kena macam tadi Abang Ed kata like and share dan follow lah. Ha Okay, jangan, lupa insya Allah. Ad, jangan, jangan lupa follow Abang Ed, jangan lupa follow Impiana Sebab dekat situ banyak platform yang Abang Ed akan kongsikan dekat anda okay? Jangan lupa join telegram uh, geng laman uh, Kalau mm. nak lebih rapat dan lebih mesra dengan Abang Ed Dekat situ Abang Ed, Ad, insyaAllah ada masa Abang Ed akan jawab Dengan seribu satu persoalan anda dekat situ ya. ha. Saya pun ingin ucapkan terima kasih kepada pihak Impianan Kerana sudi uh, menjemput saya uh, dalam sembar laman Sebab saya hanya bercerita bukan sekadar pada teori sebab saya pernah lalui, ya. saya pernah buat sendiri, saya pernah mengalami kegagalan dan saya cerita berdasarkan pengalaman-pengalaman saya dalam, dalam subjek berlaman dan segmen berlaman ini dan juga saya bercerita berdasarkan kajian saya, analisis saya berhubung dengan mereka-mereka uh, yang bercut tanam. Kita tanya apa masalah ada. So, daripada masalah tu kita rungkaikan satu, pejawab, pe, pe, satu jawapan supaya masalah dia kita dapat mengatasi dengan orang kata dengan jayanya. Memang salah satu masalah dia dah set kepala dia tangan panas tangan sejuk. Yes. Sebenarnya tak ada tangan panas, tak ada tangan sejuk. Yang ada adalah teknik tanaman yang betul. Ah, ha, teknik yang ada kat tangan anda tu betul ke salah sebenarnya? <laughs> ha. Okay, right. so sekarang ni tangan anda ni dua-dua ni sejuk dah panas. Ha, ha, kalau demam sejuk. sejuk lah. Kalau tak demam Dia warm ah, Alright Okay terima kasih Abang Ed Untuk pagi ni Allah kita jumpa lagi kasih, Dalam Piana. Sembang Laman Dalam episod yang Lebih panas Yang lebih seronok lagi Yang lebih ekstrim lagi Untuk followers kat luar sana Jumpa lagi Abang Ed okay. Bye Jumpa lagi Terima kasih Tuan-Tuan Terima kasih Puan-Puan Terima kasih Impiana Selamat malam Terima kasih